السلام عليكم. Aduh, baru satu hari jaga anak. Buat apa tu? Hei, papa. Hei, masak apa ni? Hangi lagi. Hei. Nak buat macam mana? Dah kerja kena jaga. Ha, awak tak mau duduk bawah. Kamu kata gimana? Masak apa sotong yang kuning? Kalau tak kuning tangan ni, bukan dia lah masak ni. My favorite. My favorite. Sotong kalau bubur awal dia kecut. Ni tengok bapak jaga anak macam mana. Tapi bawang tak payah layu sangat. Tak, memang macam tu. Memang macam tu. Tuan suruh berebut bertengkak dengan aku. Tu kalau buat masak. Ya, dah orang masak kan? Dah orang tolong masak kan? Kan? Abang. Macam mana jadi suami Miss Ali? Suami Miss Ali. Suami Miss Ali eh? Macam mana? Suami Miss Ali. Takut bini.